Okey, kita sambung. Okay, ini adalah cycle bermula daripada Pittsburgh dan berakhir pun pada Pittsburgh. Ini adalah cycle. Okay, cycle path. Kemudian, the edges in a graph may have values associated with them known as their weight. Weight ni kita sebut sebagai pemberat. Okay, pemberat. The edges in a graph may have value associated with them known as their weight. Kita akan tengok contohnya. Okay. A graph with a weighted edges, is known as a weighted graph. Okay, weighted edges. Kita akan tengok. A weighted graph has value on its edges. Okay, ada value. Okay, pada edges. Okay, weighted or weight or cost. Kita akan tengok. A path in a weighted graph also has weight or cost. A path in a weighted graph also has weight or cost. Okay, contoh kita nak kira sum of the edge weights. So, ini adalah contoh weights. It can be what? Weight it can be miles ataupun kilometer. Okay, between vertices or between knots on the map. Okay, contoh daripada Chicago to Ann Arbor. So dia punya weighted dia adalah weight adalah 260. Ini saya tak pastilah. 260 ni adalah mungkin dia merujuk kepada masa yang masa di dalam minutes yang diperlukan untuk pergi daripada Chicago to Ann Arbor. Mungkin it can be time, okay, from Chicago to Ann Arbor, or it can be what? Or it can be fare, tambang, or it can be kilometer, or sorry, not kilometer. Where is it? Okay, it can be miles or it can be what? Times or it can be taxi cost. Okay, so that is weights. Okay, ikutlah yang berkenaan. Kemudian ini contoh contoh daripada Toledo to Columbus. So dia punya weight adalah 155. So this one it can be time in minutes, for example, from Toledo to Columbus, or it can be what? It can be taxi cost, okay, 155 ringgit, or it can be kilometer or miles from Toledo to Columbus. Okay. Graph has two categories. Okay, graph has two categories. Okay, so the first one is directed graph or digraph. Okay, every edges has an arrow. Ini adalah ulangan daripada sebelum ni. Every edges has an arrow, ada anak panah, has cycle, vertex or a cyclic vertex. So bermaksud directed graph atau digraph dia boleh menjadi cycle vertex, bermaksud bermula dan berakhir pada vertex yang sama, ataupun dia tidak mempunyai cycle graph. Okay, a cyclic vertex ni adalah graf yang tidak ada cycle graph. Kemudian undirected graph, every edge has no arrow. Tidak ada arrow, maksud dia akan jadi dua direction. Kalau ada arrow ni, dia kebanyakan akan jadi satu direction. Contoh kita tengok di sini di mana? Contoh D ke A, hanya ada satu direction. E ke D, E ke C, ini adalah satu direction. Ini adalah directed graph. Tetapi kalau undirected graph, every edge has no arrow. It has cycle vertex. Bermaksud bermula dan berakhir pada vertex yang sama. Contoh kita tengok di sini Contoh kita tengok di sini. Cleveland can go to Columbus and Columbus can go to Cleveland. So ini adalah undirected. Bila undirected ni kita boleh sebut dalam both direction. Okay, both direction means Cleveland can go to Columbus and Columbus can go to Cleveland. Okay, ini adalah undirected graph. Okay, so has no arrow, has cycle vertex. Okay, maksud Cleveland akan go to Columbus and then go back Columbus to Cleveland. So ini adalah cycle. Okay, cycle vertex.
Okey, ini contoh ya. Okey, contoh bila kita tengok di sini, graf ni akan terdiri daripada a set of vertices and a set of edges. Okay, so vertex. Okay, ini apa ni? Vertex. Oh sorry, vertices. So dalam V1 ni ada how many vertices? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 vertices. Okay, start from A. Okay, sorry, where is A? A, B, C, D, E, F. Okay. So edges, okay, ini berkaitan dengan directed graph. So bermaksud dia akan menggunakan arrow. Okay, menggunakan arrow. Okay, so you boleh tengok di sini. Okay, so apa laluannya? Apakah laluan ataupun path? So you boleh tengok di sini lah. Pathnya adalah A ke D, A ke D, A ke E, A ke E, D ke C, mana D ke C, D ke C, E ke B, di mana E, E ke B, B ke A, mana B, B ke A, P ke C, B ke C, then C, F, and then F to F. So ini adalah apa ni? Cycle. F ke F. Okay, F ke F. Okay, itu je. Itu berkaitan dengan directed graph. Okay. Okay, untuk undirected graph yang tidak menggunakan arrow, dan dia ada cycle graph. Cycle graph maksud bermula dan berakhir pada vertex yang sama. Okey. Contohnya di sini adalah okay. So di sini kita ada how many vertices? A, B, C, D. Ada 4 vertices. So edges kita akan tengoklah. Ini contoh yang diberilah. Edges adalah okay, A, B, A, B, kemudian B, A. AC, kemudian CA. Dan sama seperti yang lain-lain. Okay, sama yang seperti yang lain-lain. Okay. Ini satu lagi notation. Okay. Bila digunakan open curly brace dan juga close curly brace. A, B bermaksud, apa maksudnya? A ke B dan B ke A. Nampak? Ini kita boleh faham dengan menggunakan kaedah ini. Okay. Bila menggunakan open dan close curly brace, so dia akan jadi both direction. Bermaksud A ke B dan juga B ke A. Okay. That's why digunakan seperti ini. AB maksud AB, BA, AC, CA, BC, CB, dan CD, DC. Okay. Itu maksudnya. Kemudian, a connected graph. A connected graph has a path between every pair of distinct vertices. Connected graph. Okay. A path has a path between every pair of distinct vertices. Contohnya apa ni? Ni. Connected graph. Okay, A, kemudian B. Contohlah, ini contoh. Okay, contoh. Simple path from A to B. So, dia akan ada distinct. Pertama adalah distinct vertices. Okay, distinct vertices. Okay. So, this is a connected graph. Okay, you nak bertolak daripada you want to go from A to B. So, you need to go or to path walk through these vertices. Okay. Kemudian, a complete graph has an edge between every pair of distinct vertices. Has an edge between every pair of distinct vertices. Okay. Every pair. Okay. What does it mean here? So you can see here, for example here, this one. For example, this vertex are connected to this vertex, and this vertex can go to this vertex. So it means that there is a pair. Okay, pasangan. Okay, pasangan has an edge between every pair of distinct vertices. Okay, contoh yang ini dihubungkan dengan ini, dan ini pun boleh dihubungkan dengan yang ini. Ini pun semua ada pair. Okay, semua ada pair. Contoh sini ke sini, sini ke sini, sini ke sini. Kemudian sini ke sini, kemudian
ke vertex ini dan ke vertex ini. Okay, itu yang dimaksudkan dengan complete graph. Has an edge between every pair of distinct vertices. Okay. And then disconnected graph. Okay, it means that some of the vertices are not connected. Okay, contohnya ini. Ada satu node, ada satu vertex yang tak dihubungkan. Okay, so this is disconnected. Okay, kemudian undirected graph. Undirected graph yang tidak ada arrow. Ini berkaitan dengan undirected graph yang tidak ada arrow. Okay, so 0 boleh ke 5, 5 boleh ke 0. 7 ke 8, kemudian dia samanya. Cross prerequisite ini dia menggunakan konsep graph. Okay, so the prerequisite structure for a selection of causes as that the graph without cycle. Ini dia tidak ada cycle. Sebab kalau ada cycle ni bermaksud bermula dan berakhir pada vertex yang sama. Ini tidak ada cycle graph atau cycle path. Contohnya apa ni? Contoh kalau you nak ambil subjek CS3. So you perlu ambil you kena ambil CS2. Nak ambil CS2 kena ambil dahulu CS1. Ini contoh lah, contoh yang you kena ikut. Okay. Satu lagi. Okay, katakan CS8. Untuk nak guna ambil CS8, katakan ini adalah cost. Untuk nak ambil CS8,